Seorang pegawai polis berpangkat inspektor direman 5 hari atas dakwaan menerima dan meminta rasuah sebanyak RM10,000 daripada penjual ketum. Perintah reman dikeluarkan Mahkamah Magistrate Georgetown bagi membolehkan Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM menjalankan siasatan di bawah Seksyen 17-A Akta SPRM 2009. Difahamkan, inspektor polis berusia 32 tahun itu bertugas di bahagian siasatan jenayah narkotik di salah sebuah ibu pejabat polis daerah di negeri berkenaan. Suspek ditahan kira-kira jam 12 tengah malam semalam di Jalan Sungai Tiram, Bayan Lepas. Menurut sumber, suspek disyaki meminta dan menerima rasuah sebanyak RM10,000 bagi melepaskan dua individu iaitu pengadu yang telah ditangkap di atas kesalahan menjual air ketum. Suspek disyaki meminta wang rasuah RM20,000 daripada individu berkenaan menerusi panggilan telefon namun hanya memperoleh RM10,000.